Surah Yusuf ayat 47 hingga 49. Apunya. Yusuf menjawab. Inilah kamu menanam bersungguh-sungguh tujuh tahun berturut-turut. Kemudian apa yang kamu tuai, biarkanlah dia pada tangkai-tangkainya. Kecuali sedikit dari bahagian yang kamu jadikan makanan. Kemudian akan datang selepas itu tujuh tahun kemarau panjang yang akan menghabiskan makanan yang kamu sediakan baginya kecuali sedikit dari apa yang kamu simpan untuk jadi kampung. Kemudian akan datang pula sesudah itu tahun yang padanya orang ramai beroleh rahmat hujan dan padanya mereka dapat memerah dari hasil anggur, zaitun dan sebagainya. Tiga ayat ini menceritakan tentang kalau sebut pakai teori lah, teori ekonomi untuk menangani zaman kemelesetan ekonomi Mesir pada ketika itu. Jadi dikatakan Allah Ta'ala supaya Nabi Yusuf ni merancang satu bajet, satu perancangan ekonomi untuk menangani kemerosotan ekonomi dengan langkah perjimatan dan juga simpanan. Belanjaan yang berhemah dan simpanan yang mencukupi untuk menangani menghadapi masa sukar di masa hadapan. Tuan Speaker, banjir 2026 diunjurkan hasilnya 838 juta. Satu pendekatan sebanyak 48 juta berbanding tahun sebelum ini. Dan juga anjuran dan perbelanjaan pun meningkat 91.4 juta kepada 930 juta, 37 juta. Peningkatan dalam duran hasil dan juga unjuran perbelanjaan. Yang menyebabkan akan berlaku defisit sebanyak 99 juta. Kurang lebih 11.81%. Cuma kalau kita buat perbandingan dengan pelanjawan sebelum ni, 2024 diunjurkan defisit 14%. 2025 turun sikit 12.6% unjuran defisit tahun ini tahun depan menjurkan 11.81% termasuk ada penurunan dari setahun ke setahun dan kita haraplah di sini semasa ke semasa akan terus turun dan insyaAllah mungkin tahun kita boleh menjurkan di bawah 10 bawah 2 digit ha? mungkin insyaAllah cuma kita tidaklah nak mengorbankan bangunan boleh saja buat bajet yang seimbang dengan kita kurangkan belanjaan boleh tetapi itu satu tindakan yang menafikan pembangunan. Cuma nak lihat cantiknya imbangan bajet. Dan kita harap insyaAllah walaupun kita ada bajet defisit, saya lah kepada pasukan pegawai kuat negeri dan pasukannya yang berjaya menangani defisit dengan cukup baik. Yang orang-orang tersebut membentangkan tentang prestasi Belanjawan 2024 yang ketika itu kutipan hasilnya mencapai 758.3 juta. Terima. 769.53 juta. Melebihi daripada anggaran. Dan perbelanjaan pula dihemahkan, dijimatkan, dikawal kepada 758.37 juta. Menyebabkan dia ada 11 lebihan daripada perbelanjaan itu sekitar RM11.16 juta Bermaksud jika kita tangani Deficit dengan baik Kita insyaAllah Boleh terus bangunkan negeri kita Dengan rancangan yang telah kita buat Tahniah kepada pasukan Kawan-kawan ke negeri dan Sahabat-sahabat bersama-sama dengan beliau Kita berharaplah, insya InsyaAllah Perjimatan dan hemahnya belanja ini Satu masa dua tahun lagi seperti yang oleh Yang Umar Menteri dalam ucapan pada bajet, bajet tahun lepas kita merangka untuk mengutip 1 bilion hasil akan mencapai kejayaan kalau kita dapat 1 bilion hasil dengan pelanjaan yang bawah 1 bilion kita akan terasa berada di bawah berada dalam kerangka belanjawan yang surplus yang akan memajukan lagi atau merancak lagi bangunan negara kita, negeri kita insyaAllah. Dengan itu kita tak perlulah nak panjat Putrajaya. Nak minta tolong Putrajaya untuk bayarkan gaji kaitan kerajaan negeri. Seperti yang pernah dibuat oleh seseorang pada masa lepas. Yang baru-baru ni dia ada komen dia, dia sebut tentang kutipan ataupun cadangan empas untuk kutipan pintu untuk tampung katung Ataupun hasil kerjaan negeri Satu Perkiruan uh, Patah lah, sebenarnya ketipan daripada Envas ataupun PBT untuk PBT untuk Envas, bukan masuk Kartung kerjaan negeri, bukan masuk Hasil-hasil kerjaan negeri Satu uh, andaian, satu pendapat Satu apa, ucahan yang tak betul Yang dibuat oleh seorang Yang pernah menjadi uh, pengkuan, Penguat luar negeri yang mengambil sepatan daripada semakan cukai pintu yang dibuat lembas Mbas pada masa ini. Saya berharaplah perkara ini tidak lagi dimainkan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab sebenarnya untuk menyuduhkan rakyat, menimbul kebencian rakyat kepada kerajaan.